meminta maaf atas kesilapan visual itu tadi. Malaysia Football League MFL committed untuk memastikan setiap pasukan yang bertanding di Liga Malaysia menerima agihan hak penyiaran yang sama bermula musim 2020. Menerusi penstrukturan semula Liga Malaysia ini, MFL tidak lagi bergantung kepada syarikat penaja dan stesen televisyen penyiar bagi mendapatkan dana pembayaran hak penyiaran kepada pasukan yang bertanding. Sebab misalnya satu kelab yang besar tu mungkin dia mendapat fanbase dia yang menyumbang, tapi yang direct kepada kelab tu ada sebahagian tu, tapi yang sebahagian lagi akan pergi untuk dikongsikan oleh semua. Jadi jika kelab-kelab yang besar lebih berjaya, kelab yang kecil pun akan mendapat imbuhan dia. Itu adalah boleh dikatakan setahun yang lepas, setahun setengah yang lepas ni memang nampak kita punya training ground kita untuk slowly upscale our coverage. Dan sudah pasti bila kita memasuki musim yang baru pada tahun hadapan dengan platform yang baru kita ataupun dengan offering yang baru, kita sudah pasti akan mendapat satu coverage yang menyeluruh yang memang untuk semua penyokong boleh mengikuti pasukan masing-masing. Baik, ta'ala wa barakatuh dan selamat petang kepada semua sahabat-sahabat media. Sebentar tadi kita telah mengadakan mesyuarat lembaga pengarah